Soalan kedua ialah mengenai seorang pakar epidemiologi yang telah bangkitkan kita menggunakan kaedah iaitu zon. Dan kita menggunakan kaedah zon iaitu ataupun berdasarkan pada daerah. Jadi negeri ada, lepas tu ada daerah, lepas daerah ada mukim, lepas mukim baru kita lihat pada kampung. Contohnya kalau kita lihat kepada zon, jadi kita bagikan kepada tiga warna. Sekarang ni dah ada empat warna dah ya. Warna hijau iaitu tak ada kes langsung, lepas warna kuning iaitu sampai kes 40 kes. Tapi sekarang ni kita kuning hanya sampai 20. Kuning sampai 20. 21 ialah jingga sampai 40. Dan 41 ke atas ialah warna merah. Ini ialah untuk dari segi pentadbiran. Jadi kita lihat dari segi pentadbiran ialah berpusat di daerah. Bukan di mukim, bukan di kampung, tapi di daerah. Jadi kita menggunakan color code ini untuk membantu kita mempermudahkan pemahaman kita iaitu di daerah, dan kita juga akan kenal pasti dengan mukim. Dan kita bukan hanya gunakan kaedah coding. Jadi mungkin pakar epidemiologi itu ada silap faham. Jadi dia ingatkan kita hanya bergantung pada color coding. Kita juga bergantung kepada penilaian risiko, di mana kita melihat pada kadar jangkitan, doubling time, kita melihat pada kawasan, logistik, kita lihatkan banyak faktor-faktor lain yang kita tentukan. Jadi kalau kita lihat tindakan kita, sebelum negeri Selangor telah dikenal pasti 6 daerah zon merah, sebelum zon merah lagi kita dah bimbang dengan negeri Selangor sebab kepadatan penduduk yang tinggi dan pergerakan yang tinggi. Dan satu ketika dulu saya telah umumkan R0 di negeri Selangor ialah 1.98, lebih tinggi daripada negeri Sabah. Jadi itu kebimbangan kita. Jadi kita telah menjalankan tindakan proaktif iaitu kita ataupun preemptif, iaitu melalui penilaian risiko kita di negeri Selangor, kita jangkakan kes akan meningkat. Jadi kita dah melaksanakan PKPB sebelum daerah-daerah negeri Selangor menjadi zon merah. Hari ini kita lihat juga kita telah perkenalkan iaitu zon jingga. Bukan hanya kita nak tunggu sampai zon merah baru kita istiharkan kawasan tu PKPB. Jadi sekarang ni zon jingga iaitu 21 kes ke atas pun kita dah istiharkan, kita akan menilaikan, akan menjalankan penilaian risiko. Kalau penilaian risiko pada zon jingga mengatakan dia adalah risiko yang tinggi, kita juga akan PKPB-kan zon jingga. Tapi untuk zon jingga dan zon merah, kalau penilaian risiko kita contohnya di Kota Star, contohnya di Timur Laut, walaupun zon merah tetapi dia terkawal ataupun dalam kawasan penjara. Jadi kita hanya laksanakan tempoh ataupun PKPD bersasar di kawasan tersebut. Begitu juga kita laksanakan di Johor Bahru, iaitu kita laksanakan tempoh ataupun PKPD bersasar di Institut Latihan Kementerian Kesihatan, bukan PKPB untuk daerah tersebut. Dan hari ini kita telah bincang dan kita akan jalankan iaitu penilaian risiko, melihat pada semua faktor-faktor yang boleh mempengaruhi iaitu keboleh jangkitan di sesuatu kawasan, dan juga melihat kepada keupayaan kesihatan melalui logistik dan sebagainya. Dan untuk kes 10 kes hingga 20, kita akan menjalankan penilaian risiko. Dan hari ini Yang Berhormat Menteri Pertahanan telah pun umumkan 3 mukim yang telah kita kenal pasti. Contohnya kita lihat pada Kerian, iaitu di mukim Parit Bunta. Jadi kita lihat pada Parit Bunta, kita laksanakan PKPB di situ. Kita juga lihat kepada Dungun, ya, kalau daerah Dungun, tetapi iaitu di mukim Rasau. Dan kita dapati ada satu kluster yang aktif, iaitu kluster yang telah di Makekar, yang telah kita kenal pasti dan ada kebarangkalian dan keboleh jangkitan yang tinggi. Jadi kita dah laksanakan walaupun belum sampai kuning ataupun belum sampai merah, kita dah laksanakan. Dan di Parit Bunta juga kita telah istiharkan akan kita laksanakan PKPB. Dan di Port Dickson, kalau kita lihat Port Dickson ada 11 kes saja. Tapi
kita dah jalankan penilaian risiko di kawasan tersebut, iaitu kawasan Jemiah yang berdekatan dengan Selangor, iaitu kebanyakan ada dua kluster yang aktif, iaitu kluster Kaya dan juga kluster Gedung. Kluster Gedung melibatkan sebuah sekolah dan kluster Kaya iaitu melibatkan pekerja-pekerja kebanyakan bukan warga negara di KLIA dan sebagainya. Jadi mungkin kita ada hubung kait rapat dengan Selangor. Walaupun 11 kes saja di Port Dickson hari ini kita lihat, tetapi PKPB dijalankan di Mukim Jemiah. Jadi inilah tindakan kita, tindakan proaktif. Sebelum menjadi jingga, sebelum menjadi merah, kita dah ambil tindakan lebih awal. Dan kita kena imbangi, iaitu kita lihat, kita mungkin pada permulaan bulan 3 kita laksanakan PKP. Tetapi PKP kos kepada negara amat tinggi. Jadi kita kena imbangi kesihatan dengan juga ekonomi. Untuk kita imbangi kesihatan dan ekonomi, kita benarkan sektor ekonomi untuk beroperasi, tetapi sektor sosial, sektor pelajaran dan juga sektor sukan ditangguhkan dulu. Jadi kalau kita boleh dapat kerjasama yang padu dengan rakyat Malaysia semua, mungkin kita boleh putuskan jangkitan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Inilah tindakan kita, bukan kita hanya bergantung pada color code, tetapi kita juga ada penilaian risiko. Dan penilaian risiko ni ialah pakar-pakar kita di sini yang menjalankan, tetapi kita tak huraikan dengan cara terperinci apa dia penilaian risiko kesihatan awam yang kita jalankan. Kita ada list. Jadi list tersebut mungkin pakar akademik mungkin dia perlukan list tersebut, tapi orang awam jadi mungkin dengan dipermudahkan untuk fahaman, kita gunakan color code.